KPM. Terus bersama kami dalam sukses SPM 2021 pastinya di Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Hazrina Kasim untuk slot sukses SPM 2021 pecutan. Dan pastinya hari ini kita nak beri tumpuan satu jam ini untuk calon-calon SPM yang bakal menduduki peperiksaan bagi kertas hiasan dalaman. Baik, sebelum kita nak bercerita lebih lanjut berkenaan dengan hiasan dalaman ini, apakah antara tip dan panduan yang perlu calon-calon SPM tahun ini mengetahui tentangnya. Apa kata sebelum tu kita berkenalan terlebih dahulu bersama dengan guru penyampai kita untuk hari ini. Jom kita saksikan profilnya. itu dia tadi guru penyampai kita yang akan bersama-sama berkongsi antara panduan bagi kertas uh, mata pelajaran hiasan dalaman. Ini dia saya nak perkenalkan. Cikgu Muhammad Nazri Ugun, guru cemerlang akademik Sekolah Menengah Kebangsaan Takis Papar Sabah. Ya, jawab betul. datang. Ya, jauh. <laughs> okay. Apa khabar Cikgu Nazri? Sehat Alhamdulillah Rina. Baik, Cikgu. Alang-alang kita dah sampai di sini. Di Didik TV KPM ini pastinya Cikgu juga nak memberikan antara tip dan juga panduan kepada calon-calon SPM kita menyentuh tentang mata pelajaran hiasan dalaman. Baik, hari ini apakah sebenarnya perhususan ataupun kepentingan yang Cikgu nak bawakan untuk satu jam ini kepada murid-murid kita? Ah Baiklah, terima kasih. Hari ini... Terima kasih Rina sekali lagi. Hari ini saya akan membentangkan beberapa teknik menjawab soalan pada bahagian A dan bahagian B untuk kertas satu. Baiklah bersama ini juga saya akan membawa beberapa inovasi teknik menjawab soalan yang saya bangunkan untuk membantu murid atau pencalon cemerlang yang berada di kaca televisyen sekarang ini. Baiklah saya teruskan, boleh? Silakan cikgu. sudah tentunya yang pastinya cikgu akan berkongsi dengan kita terlebih dahulu berkenaan dengan format soalan dan teknik untuk mendapat markah yang pentingnya sekarang ni kita mahukan setiap calon-calon SPM memberikan perhatian fokus anda ketika ini bersama dengan Cikgu Nazri. Terus Cikgu silakan. Okey, ya, terima kasih. Baiklah, sukses SPM 2021 pecutan mata Perjalanan Vokasional hiasan dalaman iaitu saya sendiri Cikgu Muhammad Nazri dengan moto kita datang kita lawan dan kita pasti lawan. itu wajib tu kan. So kita datang ke dewan Pemeriksaan kita kena lawan. Soalan tu kita huraikan dan kita jawab soalan dan akhir, akhir sekali kita pastikan kita ada jawapan soalan tersebut dengan jawapan-jawapan yang bernas daripada calon cemerlang di kaca TV sekarang ini. Baik. Seterusnya, uh, format kertas periksaan hiasan dalaman 7406/1. Uh, kita akan lihat kepada uh, ujian kertas satulah ujian bertulis item akan balas bahagian A ada 15 soalan akan diketengahkan bahagian B ada empat soalan diketengahkan okey kedua-duanya bahagian A 60% markah manakala bahagian B pula ialah 40% markah dicadangkan ya dicadangkan 2 jam untuk menjawab kedua-dua bahagian tersebut jadi untuk bahagian A 80 minit bahagian B 40 minit sahaja seterusnya potensi cemerlang E bagaimana? Adakah kertas dua juga diambil kira? Kita lihat kertas dua pentaksiran kompetensi modul tugas modul modul pentaksiran 100 markah Februari tingkatan 4 hingga Julai tingkatan 5. Jadi modul dan markah ini saya yakin dan percaya murid cemerlang di KCTV uh, Kaca TV ini telah pun diajar, telah pun dididik dan telah tu mencapai uh, potensi markah yang terbaik daripada guru-guru anda. Tahniah cik ucapkan. Dan wajaran daripada bahagian A, bahagian B dan uh, kertas dua ini atau praktikal akan dicampur kita akan dapat jumlah yang baru untuk markah kita, untuk skor yang lebih tinggi. Jadi, sukacita cikgu terangkan di sini ialah potensi untuk dapat A itu memang sangat tinggi. Yang penting, bagian A sekurang-kurangnya 50%. Okay? Bagian B sekurang-kurangnya 35%. Dan bagian uh, kertas dua, cikgu yakin dan percaya hampir semua kompetensi modul telah anda lakukan, telah anda buat dan markah pun telah diambil dan dimasukkan dalam data. Baiklah, seterusnya pula ialah elemen dan kehendak soalan kertas satu bahagian A elemen memahami kehendak soalan eh ya. memahami kaedah seterusnya fakta pengkelasan dan urutan kesemua bahagian elemen bahagian ini kita akan huraikan kepada kita akan huraikan lagi nanti pada paparan-paparan ini akan datang atau paparan selepas ini. Manakala bahagian B pula ada tiga elemen iaitu membuat analisis, memahami dan mengaplikasi. Kalau kita lihat pada bahagian ini dia ada nyatakan empat soalan. Okey, empat soalan. Okey, tetapi bahagian B dia ada tiga elemen saja yang akan ditanya iaitu pertama membuat analisis, kedua memahami dan mengaplikasi. Secara nyata dan jelas ada satu soalan uh, orang cakap soalan uh, lebih kepada ketiga ketiga-tiga inilah di antara uh, ini dia akan ada satu ekstra soalan. So, jadi bagi cikgu pada murid cemerlang di kaca TV sekarang ni apabila anda mahir dalam buat analisis peluang untuk anda untuk dapat jawapan atau memberi jawapan yang lebih baik dan markah lebih baik adalah tinggi. Manakala kandungan kurikulum tingkatan 4 ini secara tidak langsung hari ini cikgu tampil dan cikgu datang dari Jawa, Buah Gunung Kinabalu nak cakap untuk memberi input yang terbaik kepada murid-murid cemerlang yang berada di hadapan cikgu. Okey. Secara langsung kita buat ulang kaji. Okey, kandungan kurikulum tingkatan 4. Model 1 pengenalan tentang hiasan dalaman. Nombor 2 keselamatan. Ketiga, modul tiga, lukisan. Modul empat, reka bentuk dalaman dan seterusnya uh, kandungan kurikulum tingkatan 5 pula ialah nombor 5 modul 5 kemasan nombor 6 aksesori hiasan dan nombor 7 adalah projek keusahawanan dan ketujuh-tujuh modul yang cikgu utarakan tadi telah pun dibuat dan disiapkan oleh pelajar cikgu yang berada di depan KCTV semasa PDPC dan PD bid pembelajaran di rumah secara online mm -hmm. dan juga pembelajaran dalam kelas dalam tempoh masa yang beberapa bulan saja, kita terpaksa bekerja keras untuk menyiapkan modul-modul ni dan untuk memberi markah yang terbaik untuk calon cemerlang yang berada di hadapan cikgu. Baik. Itu menyentuh tentang secara ringkas ya cikgu ya Betul. penerangan berkenaan dengan format kertas satu bagi mata pelajaran hiasan dalaman. Jadi kita nak berehat sekejap ya cikgu. Boleh. Selepas ini kembali lagi bersama kami di Titik TV. KPM Kembali lagi bersama kami dalam sukses SPM 2021 pecutan di mana fokus hari ini untuk calon-calon SPM yang bakal mengambil kertas ataupun mata pelajaran hiasan dalaman fokus tumpuan akan diberikan untuk menjawab kertas satu bahagian A ini. Apakah antara panduannya? Kita bersama dengan Cikgu Nazri ketika ini. Silakan Cikgu. Ya, terima kasih. Okey, sekali lagi kita bertemu untuk helayan paparan yang seterusnya itu teknik menjawab soalan bahagian A. Hari ini Cikgu mengetengahkan teknik menjawab soalan pada bahagian dengan penggunaan akronim iaitu fa mi lis ja -sa. family jasa maksud dia keluarga lah berjasa sama kita ya. dan lebih mudah untuk kita faham. Kenapa saya memilih family jasa ialah FA faham kehendak soalan. Pada bagian ini, kita pertama paling penting adalah kena faham apa kehendak soalan. Yang kedua Menyatakan kehendak soalan Setelah kita faham, kita akan dapat nyatakan Apakah kehendak soalan Yang seterusnya, menganalisis Secara logik akal Terutama soalan urutan okay? Urutan, langkah dan proses Ini menganalisis secara logik akal Tidak akan berlaku di antara Contoh langkah yang kedua Akan melangkau ke langkah pertama Jarang berlaku Contoh paling mudah Paling mudah kita buat sini dalam Macam mana kita uh, masak nasi lah Okay. Langkah pertama terus kita menghidang, sedangkan kita kena keluarkan periuk, kita kena bersih yeah. bersihkan beras Kalau tidak dia proses kerja tu sudah tidak betul. Mm -hmm. Itulah maksud cikgu sini adalah logik akal. Kita kena keluarkan alat dan bahan dulu baru proses kerja kita akan dapat lakukan. Bukannya proses kerja kita lakukan baru keluar alat. Macam mana kita melakukan proses kerja kalau alat tiada? Ah, inilah maksud menganalisis secara logik akal, terutama soalan urutan langkah dan proses. Okey, ja, ja pula ialah jawab soalan dengan teliti. Okey, kita acak naik kepada masalah murid cuai bahagian A. Okey, dia rasa mudah, soalan ada tinggal pilih, kecuaian ini berlaku menyebabkan ruginya kepada murid tersebut. Okey. Skor dia akan kurang disebabkan kecuaian satu. Satu markas dia menjaminkan untuk anda dapat cemerlang ataupun di sebaliknya. Dan seterusnya sah. Periksa semula. kita caknai tadi kita cakap kita ambil kisah kepada permasalahan kita ni kita risau kita cuai kita risau kita terlalu uh, yakin dan percaya kita uh, menjawab pun sesuka hati tidak uh, tidaknya tidak mengikut prosedur ataupun kehendak soalan yang seterusnya jadi familis jasa kita kena faham kita kena faham men soalan menyatakan kehendak soalan menganalisis secara logik akal terutama terutama soalan urutan langkah dan proses seterusnya jawab jawab soalan dengan teliti dan akhir sekali adalah periksa. Periksa semula jawapan yang anda telah tanda tadi. Halayan seterusnya. <coughs> Beberapa contoh kehendak soalan pada bahagian A. Contoh kehendak soalan. Pertama, fakta. Pengetahuan tentang maklumat am atau khusus sama ada fungsi ataupun tujuan. Ini tidak boleh disangkakan fakta benda ni kalau kita buat kena benda ni alat ini akan diguna. Contoh kita mau potong besi atau kita menggergaji kita guna menggergaji kayu kita kena guna gergaji. Tidak boleh guna pisau lah parang bagai kan. Itu tidak mengikut fakta yang sebenar. Okey. Contoh soalannya pula. Okey ini contoh soalan. Raja satu adalah merupakan contoh gubahan bunga yang pernah dibuat. Okey. Raja satu ini contoh gubahan bunga lah. Gambar Raja satu berikut adalah merupakan sebahagian alat alatan yang digunakan dalam proses mengubah bunga alatan fakta tiada alat gubahan bunga tidak boleh dibuat ataupun gubahan bunga proses gubahan bunga itu akan ter, tidak dapat dibuat dengan proses yang telah dinyatakan menggunakan alat menggunakan, alat mengeluarkan alat jika benda itu tiada fakta dia tidak betul gubahan bunga tidak dapat dihasilkan seterusnya Tandakan right pada jawapan yang betul dan x ataupun salah pada alatan yang tidak berkaitan dalam ruang jawapan. Okey, kita tengok ni ada alatan ah. Okey, contoh alatan ruang jawapan, gunting, pemotong sisi, span, pisau dan dawai bunga. Kita tengok jawapan dia. Okey, suka cikgu nyatakan di sini sambil kita mem, uh, tahu teknik menjawab soalan, cikgu teruskan uh, dengan mengulang kaji secara langsung uh, kepada proses mengubah bunga seperti yang telah kamu lakukan masa modul tingkatan 5 mengubah bunga. Baiklah pertama. Okey, ini jawapan dia. Kita lihat kepada alatan. Pertama gunting adalah peralatan. Seterusnya pemotong sisi kita kena tiklah. Okey. Span bukan alatan, dia adalah bahan untuk kita menyucuk bunga. Okey, ini salah. Jawapan yang salah, skema adalah betul. Okey, seterusnya pisau ada alatan untuk kita potong span. Akhir sekali, akhir sekali adalah dawai bunga, betul. Jadi kesemua-semua jawapan ni andaikan tak calon cemerlang yang di luar sana faham dan ingat dan dapat membanding dan beza antara alatan dan bahan, cukup yakin dan percaya 5 skor adalah milik anda. Baik. nak juga ya cikgu. Okay. sambil cikgu terangkan tu tiba-tiba saya terfikir tahu cikgu kalau dari segi teknik soalannya sebegini okay. katakanlah calon dia tidak dapat menjawab soalan mm -hmm. ini tapi dia cuba untuk meneka okay. jadi percubaannya di ruang jawapan tersebut mungkin diisikan sama ada mm -hmm. semua jawapan itu adalah betul mm -hmm. ataupun semua jawapan itu adalah salah. Oh. Adakah teknik ini dibenarkan sekurang-kurangnya calon boleh mendapat markah hmm. ataupun tidak? Oh, terima kasih, Rina. Betul. Ini uh, masalah yang selalu timbul di sekolah. Terima kasih mengingatkan saya. Okay, uh, dalam kalangan murid ada yang dia lekat tu siap cuai dia tanda right saja. Hmm. Uh, ada setengah dia cuai juga dia tanda salah dan ada setengah uh, skrip jawapan dia tanda right x dia tidak buat. Uh, begitulah sebaliknya. Apabila, seperti soalan tadi, apabila murid menandakan right semua dan menandakan X ataupun salah semua, kesannya ialah kita mengandaikan murid tidak faham soalan, tidak faham kehendak jawapan. Maksudnya, dia punya jawapan soalan ini, tandakan right pada jawapan betul, X pada alatan yang tidak berkaitan. Jadi, uh, istilahnya dendak sini, markah dia skor tidak dapat apa-apa lah. Langsung nah, so, tak dapat cikgu uh, ya? Tak dapat pasal ibaratnya uh, persoalan tu tidak dijawab dengan betul orang bilang uh, lari lah dia punya uh, jawapan tu. Faham okay. cikgu, terima kasih. Okey, terima kasih. Seterusnya pula, ah, ni eh uh, berapa contoh kehendak soalan pada bahagian A iaitu urutan, pengetahuan tentang proses, langkah kerja dan prosedur yang betul mengikut urutan yang betul. Okey, kita lihat di sini. So soalan contoh bahagian A mengikut kehendak dan jenis soalan itu soalan urutan. Raja X menunjukkan ruang tamu yang belum dicat ini. Ruang tamu yang belum dicat. Baik. Okay. Jadual X adalah penyataan langkah kerja mengecat dinding yang tidak mengikut urutan, tidak mengikut urutan, tidak ikut proses yang betul. Okey, ini adalah urutan penyataan langkah kerja. Susun penyataan langkah kerja berikut mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C dan E pada petak yang disediakan manakala langkah 5 adalah diterima. Diberi contoh di sini, D. Okey, langkah 5 ini diberi ialah uh, D membersihkan ruang yang telah dicat. Dia sudah kepung kita punya jawapan. Dia terus pada yang kelima. Jadi cikgu, uh, murid cikgu yang berpotensi, ya, uh, murid cawan cemerlang di kaca TV sekarang ni, dia sudah ada satu jawapan di hujung nanti adalah membersihkan ruang yang telah dicat. Okey, kita tengok ikut urutan yang betul ialah E menyediakan alatan dan bahan mengecat, lepas tu E mengacau cat sehingga rata, seterusnya C membentangkan alas dan menutup soket, okey dan B mengecat tepi dan bahagian tengah dinding. Ini adalah dia punya proses yang se yang betul untuk kita mengecat uh, ruang dinding tersebut suka, uh, suka cita, yang cikgu terangkan di sini ini adalah proses yang ada dalam modul yang telah kamu belajar sebelum ini. Dan kalau ikut yang sebenarnya kalau lah dalam alam realiti cikgu rasa tidak perlu benda-benda macam ni. Uh, buat macam mana pun janji siap tetapi ini adalah kurikulum kita kena ikut, kena akur dan patuh kepada proses yang sebenar. Yeah. Okey, tadi dan apabila kita dapat jawab soalan ini, kita akan mendapat markah, empat markah. Seterusnya, kriteria. Apa dah soalan berbentuk kriteria? Soalan berbentuk kriteria pula ialah pengetahuan tentang perkara yang berkaitan ciri, sifat dan komponen. Okey, kriteria satu kenyataan dia ada ciri-ciri tertentu. untuk untuk kita untuk bahagian soalan bahagian A inilah menerangkan. Contoh soalan macam ni. Pernyataan berikut merupakan jenis konsep ruang dalaman modern, modern contemporary minimalis Nusantara dan Inggeris. Berdasarkan kenyataan di atas, padankan konsep itu dengan pernyataan yang betul dalam ruang jawapan. Konsep ruang dalaman. Kita kena ingat kalau dalam keadaan macam ni kita sudah leka untuk soalan seterusnya. Ingat kepada familis jasa. Kita faham soalan, kita tahu uh, menyatakan kehendak soalan, menganalisis soalan, menjawab dan periksa semula. Kita lihat di sini, pernyataan ruang jawapan. Warna pastel bermotifkan bunga-bungaan apa dia? Ruang yang uh, terus bagi jawapan. Okey. Warna pastel bermotifkan bunga bungaan adalah konsep Inggeris. Uh, kalau kita tengok di rumah yang bunga kecil-kecil warna pink-pink tu, uh, banyak itu adalah konsep Inggeris. Ya. Okay. Yeah. Seterusnya, ruang yang luas, lapang dan sederhana tidak syarat dengan aksesori minimalis. Ini antara ruang rumah yang zaman sekarang menjadi tarikan utama. Yang penting kita ada ruang rumah untuk diri sendiri, privasi kita sendiri. Jadi kita mengenakan konsep yang minimalis. Tidak lagi memerlukan perabot yang besar-besar. Okay? Tidak lagi kita memerlukan orang cakap meja kopi yang besar. Cukup perabot yang sit dua orang, tempat duduk dua orang, meja kopi memadai untuk kita rehat. Sebab kita risau ruang yang kecil, perabot yang besar-besar macam tu mengganggu perjalanan kita berada di dalam rumah tersebut. Okey, seterusnya Nusantara. Tradisional daripada tanah liat kayu dan rotan. Okey, ini Nusantara lah. Ini biasa kita di kampung-kampung kan. Ada yang minat kepada alam sikit, okay? Ada yang minat kepada uh, daripada luar negara macam Bali macam tu dia lebih kepada Nusantara macam itulah. Okey, seterusnya modern. Bentuk ringkas dan praktikal. warna-warna yang neutral dan keseimbangan. Ini modern. ringkas dan mudah untuk kita akses benda ni. Maksudnya boleh kita rumah, rumah kita berada di modern, kita tidak perlu lagi uh, hiasan dinding yang gempak-gempak, okay? perabot yang gempak-gempak, sudah tu. Uh, hiasan atas meja yang gempak, hamparan, okay, kita punya table runner yang bling-bling, simple tapi nice orang cakap. Uh, orang cakap sekarang ni uh, ringkas dan mudah untuk digunakan. Seterusnya kombinasi kaca keluli plastik dan kayu ringkas bergaya dan praktikal itu modern contemporary. Okey, modern contemporary ini majoriti kita di sini menggunakan konsep macam ni lah. Kan tiba-tiba mamak datang beli kursi uh, kayu. Tiba-tiba abang pula kursi yang ada span dengan ada besi. Jadi kita tidak dapat elak benda-benda macam ni kecuali kalau itu adalah milik kita sendiri, rumah kita sendiri, kita akan ikut konsep yang ada macam ni. Jadi cikgu ulang kepada kriteria tadi ialah kriteria untuk ruang Inggris adalah warna pastel bermotifkan bunga-bungaan. Okey, minimalis pula ialah ruang yang luas dan lapang sederhana, tidak syarat pada aksesori. Nusantara pula ialah tradisional daripada tanah liat, kayu dan rotan dan seterusnya moden pula ialah bentuk ringkas, praktikal, warna-warna yang neutral dan keseimbangan dan akhir sekali adalah moden kombinasi kaca, kulit plastik dan kayu ringkas bergaya dan praktikal. Okey, kesemua ini adalah jawapan betul. Kamu layak mendapat 5 skor. Okey, seterusnya pengkelasan, pengetahuan tentang kategori dan kelompok di dalam satu kumpulan. Kita kelaskan kepada kumpulan. Tadi cuba cakap tadi, apa dia alat, apa dia bahan? Bahan satu kelas tertentu, alat satu kelas tertentu. Jadi kita lihat pada alat ini. Contoh, berikut adalah bahan dan alatan yang menghasilkan model reka bentuk dalaman. Okey, ini tiga tanpa memori cikgu sudah buat nih model reka bentuk dalaman ruang bilik tidur kamu. Okey, dia akan bezakan bahan dan alatan. Kita kelaskan. Berikut adalah bahan dan alatan menghasilkan proses reka bentuk dalaman. Mounting board, plastik lusinar, glue gun dan pisau. Okey, kelaskan bahan dan alat tersebut dalam ruang yang disediakan. Kita kelaskan antara alat dan bahan. Okey, kita lihat bahan. Apa dia bahan? Bahan ialah mounting board dan plastik lutsinar. Ini adalah bahan. Dan alat kita gunakan untuk uh, mengoperate ni bahan ataupun kita guna pakai ni bahan. Contoh uh, alatan gelugan dan pisau. Gelugan ni untuk melekatkan mounting tu tadi buat perabot. Contoh dia buat dinding dan seterusnya uh, pisau pula untuk memotong mounting board ataupun plastik lutsinar. Okay, itulah teknik untuk bahagian A, jenis ataupun uh, jenis soalan pengkelasan. Betul, part score. Kaedah. Okay, ini kaedah pula, cara dan kaedah atau teknik yang melaksanakan tugas dan arahan kerja. Okay, kaedah ni. Jadual dua, menunjukkan peran menunjukkan penyataan kaedah menghasilkan reka bentuk ruang dalaman seperti yang tadi reka bentuk ruang dalaman Pertama, taklimat reka bentuk, lakaran idea awal, situasi dan masalah dan perkembangan idea. Berdasarkan jadual di atas, lengkapkan carta alir proses reka bentuk yang betul dalam ruang jawapan. Carta alir, kita lihat kepada pemikiran logik tadi. Kena, orang bilang, masuk carta alir, kena mengalirlah. Macam dia satu proses ini, dia boleh melangkau proses yang lain. Kalau tidak, untuk menghasilkan proses ini tidak akan jadi. Okey, yang pertama kita lihat situasi dan permasalahan atau masalah. Kita kena buat, kita akan buat model hiasan senang dalam mana asas. Contoh saya dengan uh, mungkin pelanggan saya Rina. Dekat yeah. Cikgu saya mau uh, buat rumah, konsep dia uh, Inggeris. Uh, saya mau uh, ruang besar macam ni, berapa bilik, berapa tandas. Okey, situasi dan masalah. Kita bincang, apa dia mau, apa masalah dia. Okey, seterusnya taklimat tiga bentuk. Saya saya akan memberi taklimat ringkas kepada Rina tadi. Okey, taklimat dia simple sajalah. Okay, bentuk dinding macam mana? Yeah. Uh, kemasan dia macam mana? Uh, satu persatu dia akan kecuali kalau dia nak ada cadangan lain dia akan dia akan tolong uh, mencadangkan apa yang patut dia buat. Biasanya kita setelah kita set tahu situasi masalah kita bagi taklimat reka bentuk kita buat lakaran idea awal. Kita melakar apa yang kita uh, mahu tadi. Macam mana hmm. bentuk dia? Lakaran awal ni akan memberi gambaran daripada permasalahan tadi. Lakaran ni memberi gambaran kepada Taklimat reka bentuk yang telah kami bincang di awal tadi prosesusnya Dan akhir sekali ialah perkembangan idea Dari perlakaran baru kita kembangkan kepada idea-idea idea tertentu Kepada kuasa perabot, lantai, dinding dan shilling uh, reka bentuk dalaman tersebut Dan akhir sekali dokumentasi Kita akan dokumentkan semua apa yang telah kita bincangkan Untuk kita hasilkan reka bentuk dalaman rumah Rina tadi baik cikgu itu menyentuh tentang uh, format ataupun uh, teknik untuk menjawab soalan Betul. bagi bahagian A cikgu kita nak berehat sekejap okay. uh, selepas ini anda jangan ke mana-mana kita kembali semula dalam sukses SPM 2021 pecutan pastinya di didik TV KPM, TV, KPM. Terima kasih kerana masih lagi setia bersama kami di Dilek TV KPM yang pastinya hari ini kita berada dalam slot sukses SPM 2021 Pecutan untuk sama-sama mendapatkan panduan bagi menjawab kertas soalan dalam mata pelajaran hiasan dalaman bersama dengan Cikgu Nazri. Cikgu, yeah. uh, tadi saya pun uh, muskil juga. Kenapa hari ini Cikgu tiba-tiba hadiahkan saya? pai ai pai pula kipas, kipas ha ya. cantik pula tu warna dia cikgu apa ha. kaitannya dengan apa yang cikgu nak terangkan nanti okey kipas ni kalau ikut secara logiknya kita perlu untuk keselesaan kita lah betul andai kata panas kita kena kena ada kipas kan hmm. uh, andai kata contoh dalam ruang peperiksaan murid saya menghadapi masalah contoh dia tidak dapat menjawab soalan dia lupa macam mana untuk menjawab soalan dia lupa pada model-model tu apabila dia nampak kipas dia akan lihat apa yang bakal saya terangkan hari ini. Silakan okay. cikgu. Okey, ini dia. Kipas. Saya pun ada kipas. <laughs> Sama juga seperti kamu ada kipas juga. Ya. Apa dia? Kipas K ialah kenal pasti soalan. Ini teknik menjawab pada bahagian B. K kenal pasti soalan. Memahami kehendak. Memahami dan menyatakan kehendak soalan. I. Ingat. Kita, kita kenal, kita kena ingat proses kerja dan modul pentaksiran iaitu ingat semula proses kerja dan modul di bengkel yang telah anda buat. Ada tujuh modul yang telah anda buat, kamu kena ingat semula. P, periksa dan kesan masalah iaitu menyatakan permasalahan dan kehendak soalan. Kita periksa dan kita kesan apakah masalah atau kehendak soalan pada soalan tersebut. Seterusnya, A, analisis. k i p analisis. Kehendak soalan. Jenis soalan selesaikan masalah atau mengaplikasi proses kerja di tempat baharu atau menyatakan proses yang lama yang baru tanpa mengubah proses asal atau menyatakan proses menyatakan proses lama kepada yang baru tanpa mengubah proses asal. Okey, dalam menganalisisnya hanya ada tiga benda yang cikgu nak Cikgu mahu murid cikgu calon cemerlang yang berada di luar sana faham. Yang pertama adalah menganalisis. Menganalisis yang kedua, memahami. Macam mana kita faham. Ha? Faham pada modul kita aplikasikan dalam bentuk penulisan. Yang ketiga adalah menganalisis, memahami, mengaplikasi. Apa yang telah kamu buat di kelas, kamu aplikasikan di tempat baru. Contoh, di kelas kamu pasang wallpaper, masa PDP seperti biasa masang wallpaper di bengkel tersebut tapi pada bahagian ini dialihkan kepada situasi baru dalam bilik pengutuk contoh pada pelanggan contoh jadi benar-benar macam tu dia kita hendaklah mahir untuk menganalisis sama ada dia itu kita kita memahami kita huraikan apa yang kita tahu yang kedua menganalisis bagaimana kita menghadapi masalah itu dan kita selesaikan mengaplikasi daripada Contoh kemasan cat yang sudah rosak dia mau ubah kepada kertas dinding. Kita aplikasi pemasangan kertas dinding yang pernah kita buat semasa di bengkel. Ke okay, akhir sekali adalah S K I P A S adalah selesaikan jawab soalan atau menjawab soalan kebat kemahiran berfikir aras tinggi dan jika perlu buat lakaran dekorasi mengikut kehendak soalan. Ah itulah rinah Yeah. Kenapa kipas saya bagi macam tu? Jadi saya faham cikgu rupanya ada teknik yang perlu diingat oleh calon-calon untuk memudahkan mereka menjawab ya cikgu. Betul betul. Baik, ha. teruskan cikgu. Seterusnya. Mengaplikasi terdapat beberapa contoh kehendak dan jenis soalan pada bahagian B antaranya ialah mengaplikasi. Soalan seperti ini murid akan menggunakan kaedah atau cara lama, pengalaman sedia ada, mengingat kepada situasi yang baharu. Pengetahuan sedia ada digunakan, digunakan, digunakan untuk menyelesaikan permasalahan di tempat baharu. Secara ringkasnya ialah, cara lama situasi baharu diaplikasikan di tempat baharu. Cara lama ialah, kamu telah mengaplikasikan uh, kerja uh, praktikal tadi, modul tadi dalam bengkel dengan cara lama. Dia, cara lama adalah di kawasan bengkel. Cara baharu di tempat yang baharu. Seperti yang cikgu cakap awal tadi, di ruang rumah pelanggan anda. Seterusnya, contoh soalan, rajah dua menunjukkan ruang bilik tidur. Ini adalah gambar rajah ruang bilik tidur. Ini pada bahagian B, ya. bahagian B 10 markah. Cadangkan tiga jenis perabot yang sesuai dalam ruang tersebut, bilik tidur. Saya yakin dan percaya, murid-murid cikgu semasa buat model ruang hiasan dalaman tu dia sudah mahir. Dalam bilik tidur ada apa? Sebenarnya pertama, mesti ada katil. Eh, kedua, kena ada meja sisi. Dan ketiga, almari pakaian. Okay. Pengalaman sedia ada, dia tahu sudah jenis perabot yang akan diaplikasikan pada bilik tidur tersebut. Okay. Katil, betul. Almari baju dan meja sisi. Ini perabot-perabot uh, yang uh, biasanya ada di rumah ataupun ruang bilik uh, pelajar cikgu yang berada di luar sana. Okey, seterusnya B. Lukis dan lakarkan tiga jenis perabot pada jawapan A. Setelah kita tahu ni mengaplikasi kita sudah buat kita menyatakan tiga peralatan tu yang perlu ada dalam bilik tidur tersebut bahagian B pula dia akan menjawab lukis dan lakarkan maksud ini kita telah jelaskan ketiga perabot bahagian B kita kena menggambarkan menjelaskan kepada pemeriksa nanti menjelaskan kepada individu yang bertanggungjawab untuk memberi skor lakaran tiga jenis perabot pada ruang jawapan tersebut apabila sudah ada lakaran macam tu baru kita pemeriksa akan dapat skor yang lebih baik. Okey, seterusnya. Ini contoh. Almari baju, meja sisi dan katil. Ketiga benda ketiga elemen yang kamu lakukan dan kamu lukis ni hendaklah buat sedikit penjelasan kepada perabot yang telah kamu lukis tadi. Maksud dia walaupun secara ringkasnya kami ataupun pemeriksa yang akan datang, pemeriksa yang akan memeriksa, orang yang bertanggungjawab untuk memberi skor. Lihat almari ini memang jelas almari. Lihat ni meja sisi memang jelas dan nyata adalah meja sisi. Dan akhir sekali katil, jelas dan nyata adalah katil. Tetapi ada yang lebih baik kita buat juga pendarangan almari, meja sisi dan katil. Kita risau. Kita risau, kita khuatir sedikit apabila lukisan ini tidak menjadi kepada tidak menjadi dengan ikut spek yang betul. Ada okay. setengah pelajar dia lemah melukis tapi idea ada. Jadi apabila ada uh, penerangan seperti macam ni, kita akan faham. Eh, yang bertanggungjawab penumberi skua akan faham, oh rupanya ini adalah katil. Ini adalah al almari Ini adalah katil dan ini adalah meja sisi. Ini uh, enam markah. Seterusnya, huraikan jenis warna yang sesuai pada ruang tersebut. Okey. Jenis warna Warna sejuk contohnya warna biru. Ini terpulang kepada uh, calon cemerlang yang berada di luar sana lah. Terpulang dengan kamu, kamu mau warna apa ruang bilik kamu. Sebab dia tidak uh, tidak menggepung kamu punya jawapan. Dia tidak cakap suasana yang dramatik, suasana yang panas. Tidak. Dia memberi kebebasan kepada kamu. Horekan jadi warna yang sesuai pada ruang tersebut. Ikutlah selera kamu sendiri. Ikutlah cita rasa kamu sendiri. Contoh di sini yang cukup bagi warna sejuk. Contohnya warna biru. Seterusnya, Soalan yang kedua untuk mengaplikasi cara lama kepada cara baru. Okey. Rajah 2 menunjukkan kemasan kertas dinding. Okey, ini adalah kertas dinding. Pengalaman sedia ada, berdasarkan rajah 2 nyatakan dua alatan yang digunakan untuk mengukur kemasan kertas dinding, mengukur. Okey, kena ingat dia sudah mengecilkan dia punya soalan kepada mengukur, dia tidak hanya cakap memasang kertas dinding. Kalau memasang banyak peralatan kita boleh keluar. Ini mengukur, deskop kecilkan kepada mengukur. Apa ada yang boleh digunakan untuk mengukur? Pertama, pita ukur, senang, benang penanda untuk kita mengukur kertas dinding tersebut. Okay, B, okay, mengaplikasi semua pemasangan kertas dinding. Kita tahu sudah alat dan bahan, kita mengaplikasikan semua pemasangan kertas dinding. Okay, kita nyatakan uh, hasil kerja tangan kita okey dalam kelas kamu uh, potong kertas dinding ukur dinding kan okay? kamu sapu gam kamu angkat helaian pertama lengkap di kawasan dinding tersebut okey selepas tu kamu akan uh, rapikan kepingan kedua dan hingga kepingan yang terakhir dan kemasan kemasan terakhir kemasan kemasan akhir yang seterusnya jadi huraikan tujuh langkah memasang kertas dinding mengikut prosedur yang betul prosedur. Ikut langkah yang betul. Okey, ini kita aplikasikan. Benda yang kamu telah buat dalam bengkel. Yang kamu telah lakukan semasa berada dalam bengkel. Yang telah ditaksir oleh guru kamu sendiri. Yang telah dibeli markah oleh guru kamu sendiri. Okey. Pertama, mengukur ketinggian dan lebar dinding. Kedua, memotong kertas dinding mengikut saiz ketinggian. Kita sudah ukur tinggi dan rendah dinding tersebut. Lepas tu baru kita uh, menggunakan berus ratakan dan melekatkan kertas dinding pada garis yang telah ditanda. Seterusnya, yang terakhir meratakan kertas dinding menggunakan perata dinding, memotong lebihan kertas dinding di bahagian atas dan bawah menggunakan pisau dan membersihkan permukaan kertas dinding menggunakan kain bersih. Cadangkan satu kemasan lembut selain daripada kertas dinding yang boleh kita buat adalah menggunakan cat. menganalisis terdapat beberapa contoh soalan menganalisis kebolehan untuk menganalisis masalah yang ada pada soalan dan mencadangkan cara mengatasi menganalisis kesan masalah cara mengatasi ini masalah nyatakan masalah cara mengatasi masalah tersebut okey kita lihat macam ni raja 3 menunjukkan ruang tamu ru, sebuah rumah okey Raja 3 menunjukkan ruang tamu sebuah rumah yang ingin diubah suai supaya kelihatan lebih kemas dan luas. Cadangan tiga aksesori hiasan yang dapat mewujudkan kesan ruang yang lebih kemas dan luas. Tiga aksesori saya dah minta. Yang okay, pertama adalah rak dinding, cermin hiasan dan panel dinding kayu. Soalan kedua berdasarkan jawapan pada bahagian A, lakarkan penggunaan aksesori hiasan yang telah anda cadangkan pada ruang jawapan. Kita sudah kesan masalah di sini. Ini untuk menjawab masalah tersebut. Okey, selepas tu di sini berdasarkan jawapan, menjitukan lagi kita punya jawapan berdasarkan lakaran yang kita akan buat sebentar lagi. Okey. Tiga. Contoh lakaran. Ah, ini pada bahagian B. Pun benda yang sama, cikgu minta tolong kepada calon cemerlang sana, buatlah uh, kenyataan kepada objek yang kamu buat penal dinding kayu cermin dan rak dinding untuk kita faham uh, apakah maksud disampaikan oleh pelajar atau pencalon cemerlang berada di luar sana menganalisis kini okay, masalah yang berlaku syarikat beroperasi secara haram terpaksa ditutup okey berdasarkan kenyataan di atas serangkan masalah syarikat tersebut pertama beroperasi tanpa lesen dan tidak mendaftar pada penguasa tempatan. Macam mana kita mengatasi masalah tersebut? Dia kena buat profil syarikat. Dalam profil syarikat tu kita akan nyatakan enam maklumat penting syarikat yang perlu ada dalam rancangan perniagaan. Yang pertama, nama syarikat, alamat syarikat, nombor telefon, jenis perniagaan, lokasi dan aktiviti perniagaan. Dan akhir sekali bagian C, huraikan tujuan rancangan perniagaan tersebut. Kenapa perlu kita membuat rancangan perniagaan? Jawapannya ialah sebagai garis panduan pada usahawan dan pelabur untuk menilai potensi syarikat yang diusahakan. Dan akhir sekali memahami, menyatakan proses yang telah dibuat dan disampaikan pada situasi lain tanpa mengubah maksud proses tersebut. Ini memahami. Kita faham, kita aplikasi. Okey. Rawatan cemas sedapat dalam mengkil anda Terangkan kegunaan peti rawatan cemas Ini gambar peti rawatan cemas Kepahaman, kamu faham apa dia tujuan peti rawatan cemas Kita lihat digunakan untuk memberi bantuan segera atau rawatan kecemasan yang diberikan kepada mangsa yang cedera sebelum mendapat rawatan daripada doktor ataupun pihak hospital. Bila pula kita huraikan kaedah? Kita tahu macam apa fungsi uh, peti uh, potongan cemas? Kaedah dia macam mana kita buat rawat? Macam mana kita merawat awal? Rawatan awal untuk kawan-kawan uh, kita yang cedera dalam bengkel semasa proses uh, memasang kemasan dinding contohnya kita lakukan. Pertama, hentikan pendarahan dengan menekan pada bahagian luka dan pembalut atau kain bersih. Kedua, basuh luka menggunakan air bersih. Bahagian tercedera hendaklah ditinggikan untuk mengurangkan pengaliran darah dan yang seterusnya ialah gantikan pembalut pembalut baharu di atasnya jika pembalut dibasahi darah dan si pula namakan peruntukan undang-undang yang berkaitan keselamatan dan pekerjaan di Malaysia Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994 dan akhir sekali ialah pada bahagian B memahami Raja 7 menunjukkan prosedur menyapu cat minyak berus ada sana kita faham tentang konsep nyatakan peralatan yang digunakan memahami apa yang digunakan adalah berus cat B pula ialah nyatakan kaedah penyimpanan peralatan tersebut. Telah kita gunakan berus cat ini macam mana? Kaedah penyimpanan uh, alat alatan yang telah kita gunakan. Setelah dibersihkan dan disimpan dalam almari peralatan. Dan akhir sekali adalah C. Huraikan tujuh langkah kerja menyenggara peralatan seperti jawapan di A. Kita senggara sini adalah alat tu kita guna, kita senggara dulu baru kita simpan. Maksudnya kita bersihkan, Uh, dalam keadaan asal baru kita simpan semula dalam bilik ataupun store peralatan. Okey, pertama ialah merendam dengan cecair tina. Okey. Ini cat minyak kah ha? dia guna tina. Kalau cat air dia akan guna air saja. Seterusnya membersihkan berus yang telah digunakan, mengelap berus, mengeringkan berus, menyusun berus pada rak berus, merekod pada buku stok dan menyimpan peralatan dalam almari peralatan. Okey, kamu layak untuk mendapatkan uh, 10 skor untuk pada bahagian uh, B untuk soalan memahami tadi. Baik cikgu, ada persoalan di sini. Bagaimana agaknya calon-calon SPM ini boleh membandingkan beza ketiga-tiga soalan pada bahagian B? Oh, okey. Okay, okay. Secara ringkasnya, ya. memahami dia faham masalah, kemudian dia akan jelaskan. Menganalisis dia menyatakan apa permasalahan tersebut. Contoh cat retar cat tercabut ataupun uh, kertas dinding tercabut macam mana kita uh, menyelesaikan masalah tersebut mengaplikasi pengalaman yang kita sudah ada kemahiran kita yang kita buat dalam Mekel dan kita alihkan kepada tempat baharu ah, macam betul lah kita faham kita selesaikan masalah dan seterusnya kita uh, aplikasikan masalah tersebut baik Terima kasih Cikgu untuk ya. penjelasan tersebut. Itu dia tadi Cikgu Nazri menyentuh tentang bagaimana murid-murid ataupun calon-calon SPM boleh menjawab pada bahagian B bagi mata pelajaran hiasan dalaman ini. Kita nak berehat seketika kembali lagi bersama kami di Titik TV KPM. Kembali bersama kami dalam sukses SPM 2021 Pecutan. Pastinya hari ini fokusnya kepada mata pelajaran hiasan dalaman. Baik, kita bersama dengan Cikgu Nazri. Pastinya Cikgu boleh memberi rumusan berkenaan dengan kertas satu hiasan dalaman ini pada bahagian A dan juga B. Silakan Baiklah. Cikgu. Terima kasih. Okey, uh, cikgu ulang semula teknik menjawab soalan pada bahagian A. Mengenai teknik fi uh, jasa kita faham kehendak soalan, kita menyatakan kehendak soalan, kita menganalisis secara logik secara logik akal terutamanya soalan urutan langkah dan proses menjawab dan memeriksa. Okey, ini contoh urutan Jadual 3 menunjukkan uh, penyataan isi kandungan dalam rancangan perniagaan. Ini kita ulang semula bagaimana uh, faham jasa ini kita aplikasikan mengikut urutan yang betul. Okay, berdasarkan jadual 3, lengkapkan isi kandungan rancangan perniagaan dengan urutan yang betul pada ruang jawapan. Okey, Pertama, kita akan ada pengenalan. Okey, seterusnya tujuan rancangan perniagaan kita sudah kenal kita akan nyatakan apa tujuan rancangan perniagaan. Seterusnya latar belakang latar belakang syarikat. Maklumat Pengurusan Organisasi Pemasaran dan Keuangan. Okay, ini adalah mengikut urutan yang betul untuk rancangan perniagaan. Dia tidak akan bertukarlah. Kalau dia akan bertukar macam ni dia memang akan salah. Okey, seterusnya bagian B pula kipas kenal pasti soalan, ingat proses kerja dan modul pentaksiran. Seterusnya periksa dan kesan masalah. Uh, Seterusnya analisis kehendak soalan, jenis soalan selesaikan masalah atau mengaplikasi proses kerja di tempat baharu atau menyatakan proses lama kepada yang baharu tanpa mengubah proses asal. Itu memahamilah. Dan akhir sekali S, selesaikan jawapan. Uh, jawapan soalan kebat dan jika perlu buat lakaran dekorasi mengikut kehendak soalan. Itulah KIPAS. Ini contoh soalan kita ingat semula Raja 2 menunjukkan model reka bentuk ruang okay, Berdasarkan Raja Nyatakan dua alatan digunakan untuk menghasilkan model reka, reka, bentuk ruang tersebut Ini ruang reka bentuk yang telah kamu buat dalam modul uh, Sebelum ni semasa berada di tingkatan 4 okay, Alatan pisau utiliti dan pembaris besi Untuk kita memotong uh, mounting board Huraikan lima langkah menghasilkan proses Menghasilkan sebuah model ruang reka bentuk dalaman. Yang pertama, persediaan alat dan bahan model. Kita kena ada alatan. Menyediakan tapak model berdasarkan pelan, kita kena ada tapak untuk mendirikan model, menentukan skala model, mendirikan dinding model dan tingkap, dinding model, tingkap dan pintu dan akhir, -akhir sekali melengkapkan model dengan perabot. Dan seterusnya yang C pula ialah cadangkan dua aksesori hiasan yang sesuai ditambah pada ruang dalaman model tersebut. Yang pertama adalah gubahan bunga dan hiasan dinding. Ini gubahan bunga dia. Ya? Ha, hiasan dinding bagian tepi itu. Jadi benda-benda macam ni kita kena uh, kita ambil, ambil peduli untuk menyalakan uh, kecuaian kita akan menyebabkan kita sukar untuk mendapat skor ke, uh, bagi kedua-dua bahagian, bahagian A dan bahagian B tadi, Rina baik terima kasih cikgu dan uh, pastinya sebelum kita berakhir mungkin ada kata-kata akhir dari cikgu dan untuk memberi semangat kepada calon-calon SPM ha, kita. Baiklah silakan. untuk murid-murid cikgu murid-murid berada di luar sana 29 hari bulan ni adalah merupakan tarikh terakhir kamu menjawab peperiksaan selepas sekian lama uh, pembelajaran secara alam maya dan pembelajaran bersemuka inilah masanya inilah saya cakap hari dia kamu terus menjawab jangan mengalah cuba jangan tinggalkan kosong pada ruang-ruang jawapan kerana apabila kosong sukar kita untuk memberi skor ibaratnya kalau kita lapar tiada nasi hanya mampu bercakap, saya lapar tidak disediakan nasi dan makan kita tidak akan kenyang semoga berjaya insyaallah skor A milik anda Baik, terima kasih Cikgu dan pastinya calon-calon SPM yang bakal mengambil kertas siasatan dalaman ini mendapat semangat dan yeah. inspirasi daripada Cikgu dan setiap panduan yang diberikan itu mudah-mudahan memberi manfaat untuk semua. Terima kasih sekali lagi kepada Sama -sama. Cikgu Muhammad Nazri Ungun, guru cemerlang akademik Sekolah Menengah Kebangsaan Takis Papar Sabah. Kita jumpa lagi. Saya Hazrina Kasim. Assalamualaikum.